Assalamualaikum. Hari ini kita berada di Samarkand, Uzbekistan. Uzbekistan salah satu negara di Asia Tengah. Dan sekarang kita berada di Rajasthan. Belakang aku ada bau cantik. Belah sini pun ada bau cantik. Belah sini pun ada bau cantik. cantik. Ada tiga madrasah. Okay, sekarang ni aku berada dalam salah satu madrasah iaitu Sherdo Madrasah. Jadi, um, tiga madrasah yang ada dekat yang ada dekat Rajasthan ni dulu orang datang sini untuk belajar agama lah. Belajar agama. Tadi kita orang visit juga um, bilik student dulu lah. Tengok macam mana dia orang duduk dan macam mana dia orang belajar dulu. Jadi Samarkand ni merupakan salah satu bandar yang sangat penting lah pada zaman dulu Pada zaman perdagangan uh, dengan unta laluan sutera uh, Silk, Silk, Road dalam bahasa Inggeris Jadi orang yang berdagang daripada China, daripada Asia nak pergi ke Eropah Ataupun Eropah nak pergi ke Asia Dia orang akan berhenti dekat kawasan Asia Tengah So Samarkand ni salah satu bandar yang penting lah Orang datang sini, orang berniaga dia datang untuk belajar, belajar agama Sebab tu dia naikkan madrasah, dia naikkan masjid Jadi orang yang berdagang dengan unta ni Dia orang tak boleh mandi hari-hari Nak ambil air kat mana Jadi bila dia berhenti dekat bandar macam Samarkan ni Inilah peluang dia untuk Pergi ke Hamam Hamam ni uh, apa Macam public bath lah Untuk buang semua kotoran Berhari-hari atau berminggu tak mandi contohnya ni bilik-bilik madrasah yang dulu tu Yang ni Kau tengok Hari ni dah jadi kedai Kedai-kedai souvenir lah Tapi dalam tu uh, bahagian bawah tempat dia orang belajar Bagian atas tempat student tidur dia kata satu bilik ni ada empat student seorang dia tukang ajar Omema anything to say about the architecture in, bahasa Melayu kami hari ini di Samarkand negara negara Uzbekistan cantik tak negara cantik orang baik tak ada masalah bangunan cantik lawa bangunan lawa Biru. Banyak biru. Biru. Biru cerah. Biru cerah. Okay so tadi kita orang ada beli satu souvenir lah. Dan banyak sembang dengan tukar kedai. Sekarang ni tukar kedai tu ajak kita orang pergi makan. Dia punya national, national diff dia orang. P-L-O-V Tapi dia sebut uh, uh, Ploh Jadi kita akan pergi makan ploh Dia macam biryani Macam nasi Arab What, what are you studying? English Like What was your language as yesterday? I are studying study my... This is Ploh Not ploh It's palo Palo P-A-C Carrot Kuning Daging dia besar size yeah, tangan Dia panggil non Macam macam non India non So dia potong lagi Yum Ok Alhamdulillah Kita orang kenyang makan eh? Pulau -pula. sedap memang eh? Palo Sedap gila Sedap gila And dia belanja pula tu Aduh malu pula aku tadi dan ni lah, dia orang terkenal juga dengan hospitality dia orang So Alhamdulillah First day jumpa orang baik So first impression kita orang terhadap Uzbek ni Setakat ni baik-baik lah Jadi belakang aku merupakan masjid yang terbesar di Asia Tengah Nama dia Masjid Bibi Khanum Kita boleh muatkan 10,000 orang dalam So sampai akhir abad uh, ke-20 Masjid ni merupakan bangunan tertinggi di di Uzbekistan So aku tak tahulah dalam video nampak tak besar Nanti kita pergi dekat Dan aku akan nampak betapa besarnya semuanya Uh, masjid ni Jalan dekat Samarkan ni Antara bangunan Jalan dia generally bersih Tak, tak, kotor mana pun Mana ada sampah Walaupun jalan kecil macam ni Tapi kadang-kadang kereta lalu Memang laju lah sebab kat sini Mana ada pemisah antara jalan kereta dengan jalan kaki. Jadi kalau jalan dekat uh, apa? jalan-jalan yang kecil memang eh, kena berhati-hatilah. Kereta ni macam mana dia parking. <laughs> kalau tersilap sikit je ya, memang masuk akam. Okay. Oh. <laughs> ok, sekarang ni belakang aku merupakan Shah Izinda. Di Shah Izinda ni bahasa Farsi yang bermaksud The Tomb of the Living King. Jadi maknanya kat sini ada banyak makam. Dan salah satu makam yang terkenal ke sini dikatakan merupakan makam sepupu Nabi Muhammad yang datang daripada Madinah ke sini untuk menyebarkan agama Islam. Jadi uh, kawasan yang dia banyak makam ni bagi nekropolis. Jadi nekropolis ni dibina pada abad ke-11 dan 12. Jadi memang memang dah lama lah Kat sini kita boleh nampak Rajasthan. Boleh bayangkan tak zaman dulu bila karavan-karavan datang dengan unta diorang nampak tu besar daripada sini mungkin daripada kamera kita tak nampak daripada sini ada satu je bangunan yang megah naik tinggi dan sini juga ada kubu-kubu orang dululah Alright sekarang ni belakang aku Adalah Uluk Beg Observatory uh, Uluk Beg ni bukan hanya pemerintah Tapi dia juga merupakan seorang ahli astronomi Jadi kat sini adalah tempat Di mana dia buat dia punya research astronomi Dan dia punya kerja ni Sangat berkualiti Dan dia banyak diajar dan dipublish di Europe dan even orang pakai dia punya ilmu ni untuk ajar di Oxford University Jadi tempat ni digunakan pada abad ke-15 Maksudnya tahun tahun 1420-an Dan dia dia buat, aku tak tahu macam mana sebenarnya Dia buat dia punya uh, measurement tu Dia buat eksperimen untuk kaji burush dan bintang Macam pergerakan Dia kaji dalam macam seribu lebih bintang Dan dia buat katalog So jadi katalog dia ni lah yang, yang menjadi uh, kerja yang sangat Um, yang sangat important lah untuk orang-orang uh, di seluruh dunia sebab dia sangat detail dan sangat precise. Hanya selepas ada komputer, baru kita ada jumpa teknologi yang lebih uh, accurate daripada apa yang dibuat oleh Uluk Bag. Jadi ini merupakan salah satu uh, tempat eksperimen Uluk Bag lah. Jadi ni sistem yang dibuat dengan sistem macam ni dia dapat uh, menentukan posisi bintang dan burush dia dapat calculate putaran bumi mengelilingi matahari dengan modern calculation dipunyai error hanya 1 minit kurang daripada 1 minit maknanya sangat-sangat precise 365 hari dan punya error dia hanya kurang daripada 1 minit dan juga dengan sistem ni juga dia dapat measure kecendongan bumi berapa degree sangat-sangat hebat semua ni pada abad ke-15 macam mana orang dulu yang tak ada teknologi moden dan dengan curiosity yang dia ada dia dapat membina something nampak simple tapi yang, dapat menghasilkan kerja yang sangat-sangat berkualiti jadi kisah Uluk Beg ni dia berakhir dengan kesedihan sikit lah. sebab macam mana Uluk Beg meninggal dunia dia meninggal dunia sebab dia diarahkan untuk dibunuh oleh siapa? oleh anaknya sendiri sewaktu Uluk Beg on the way pergi ke Mekah untuk menunaikan haji. Kenapa anak Uluk Beg, Abdul Latif bunuh Uluk Beg? Sebab dia terkena dengan propaganda, dia dihasut uh, yang mengatakan benda yang ayah dia buat ni macam mengarut lah. Macam tu lebih kurang. Lepas tu Abdul Latif ni, dia dia menjadi pemerintah kat sini tetapi hanya enam bulan. Sebab Orang tak suka mana dia tu Dan akhirnya dia tu sendiri Dibunuh oleh orang-orang dia Jadi macam padan muka jugalah dia Sebab dia membunuh salah seorang orang yang sangat respected Dan dia membunuh orang yang sangat penting lah Dalam bidang sains waktu tu Pada abad ke-15 Dalam bidang astronomi So Kesudahan untuk Uluk Bek Sangat menyedihkan Tapi kesudahan untuk anak dia 6 bulan, 6 bulan je jadi jadi pemerintah kat sini Kena bunuh dengan orang sendiri So itulah karma Padan muka jadi hasil kerja Ulugh Beg ni dalam bahagian astronomi Dia disebarkan oleh student-student dia Dan kerja dia ni sampai ke Eropah 200 tahun selepas kematian dia Sebab orang Europe start untuk translate kerja dia So bila kerja dia translate ke bahasa-bahasa yang digunakan di Eropah Time tu lah orang Eropah start guna Uh, dia punya ilmu lah dan orang Eropah kata like wow dia punya precision dalam, dalam dia punya eksperimen ni sangat menakjubkan sekarang berada di bazar dan aku dapat topi dia yang bernama Dopa uh, kita nampak macam orang, -orang berzebek sikit kan <laughs> ok jadi aktiviti untuk petang dan malam ni adalah kita nak tengok show Uh, tradisional Uzbekistan umai memang mempergayakan pakaian Uzbekistan <laughs> dan aku <laughs> the top topi dia kita orang first row first row yeah. so just wait and kita tengok macam mana Oke, hey, 50 minit dia orang perform. Really I'm impressed. What about you, It was a really good show. Really good. Dia yeah, banyak dia tunjuk tarian dan tunjuk baju-baju uh, ikut zaman lain-lain dekat Uzbekistan. Oke, okay, jadi itu saja untuk Samarkan. Uh, terima kasih yang tengok dan terima kasih dalam bahasa Uzbek disebut Rahmat. So, Rahmat.